Okay, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kita berhenti seketika, tubah kita, untuk memberi laluan kepada para jemaah yang nak pergi bilik air. Untuk bilik air lelaki, boleh pergi sini. Surau pada kat sebelah dia. Ini surau, surau lelaki. Untuk perempuan boleh masuk celah-celah ni lah, surau dengan tandas wanita kat belakang. Tu tulis itu musolah kan untuk perempuan. Ni lah nampak tulisan dia, hammamat linisaan. Hammamat nisa. Aduh. Tapi tuan-tuan jangan expect cantik lah macam R&R di Malaysia kan. Allah Abang. Jom tengok minyak dia berapa. Sisi minyak ni, minyak dia 2.35 liter. 2.35 rial seliter. Mahal ya tuan-tuan lah. Ni lah 2.35. Oh, mahal teruk kan Saudi punya minyak. Ya. Apa yang menarik di sini selain daripada tandas tadi tu, nampak ni ah. Babun. Aduh. Oh, dia punya menara ni jangan duduk kacau kan. Nampak tu ah. Oh, gigi dia. Babun punggung merah ah. Kan ni. Oh ni abang kawasan ni. Nampak tu. Allahumma salli ala nabiyina Muhammad. Kan babun duk jaga, jangan duk main. Ha ni. Oh, kejut aku. Ay Allah. Bunyi dia. Hop. Dengar dia kat belakang ni. Aduh, risau. Okey. Babun oh besar ni ah. Diorang ni duduk di sini-sini lah tuan-tuan lah, di pegunungan ni. Jadi jangan nampak makanan. Tidak nanti ha, kan. Okey, sampai ke tempat kita. Tempat kita dah keluar. Di on the way nak ke Taif. Boleh lah nice. Boleh ke tandas. Nak beli apa ke kan, kapan ke, makanan ke, goodies-goodies ke. Nak kopi pun boleh ya. Kopi ada. Kopi Al Sultan. Tu nampak tu. Babun tu. Apa dia buat tu? Meninjau-ninjau kawasan tu. Kalau di Guhirak pun ada juga babun katanya. Tapi saya tak pernah terserempak lah pula dengan babun dekat Guhirak ataupun jalan yang naik ya. Okey tuan-tuan ya. Ni R&R lah tuan-tuan. R&R Gambang ni. Gambang. Ya, yeah, almaklum lah. Pasang bukit lah ni. Okay, kita naik bas mula. Kelihatan sana tu ada kambing ni ya. Babun tadi adalah suruh teko duyo. Banyak babun. Babun. Babun tu dia panjang-panjang gitu. Dia boleh terbang. Monyet-monyet. Itu babun. Babun punggung merah. Okay, ni jemaah-jemaah kita yang pergi ke Taif. Saya pertama kali ni Ustaz. Apa dia? Taif ni pertama kali. Pertama kali? Ya, pertama kali. Sebelum ni dokumen tak dapat. Alhamdulillah. Alhamdulillah lah. Ya, yeah, dapat pergi dengan Rasulullah. Alhamdulillah. Yeah, alhamdulillah. Siapa yang first time lagi? Daripada Mekah boleh pergi Taif. Oh, first time. Daripada Madinah boleh pergi Taif. Madinah tak boleh. Oh, kita okay. Taif ni jalan lain. Okay. Jalan bukan jalan ke Madinah. Betul. Rata-ratanya yang pergi Taif ni mungkin daripada Jeddah boleh ke Taif. Ada bermalam semalam di Taif mungkin kan, ada travel buat gitu.
Dan semalam di Taif baru dia masuk Mekah. Ya, tak ada masalah. Ikutlah pada agensi. Okey, itu saja. InsyaAllah kita jumpa lagi di lain-lain video ya. Wallahualam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.